Walaupun sebenarnya benda ni nampak simple, tapi ramai kat orang kat luar sana yang tak faham what is Niam Berhad, what is enterprise. Okay, assalamualaikum semua. It's me again, Afiq Nazari. So today episode kita akan buat satu topik berkenaan topik yang basic lah, because a lot of people asking same questions. Obviously, it's a fundamental question, so I will try to elaborate what I think it's best as of for now for 2024 and what we can do as entrepreneur untuk menghadapi cabaran waktu tahun ini. So, apa yang kita kena buat? Last episode, kita cakap kita nak apa ni, bantu lebih ramai orang untuk buat bisnes kan. Tapi some people mungkin tak tahu macam mana nak buat, nak start macam mana, exactly. Steps dia pun macam mana. So in this episode kita nak buat step by step lah, ataupun kalau pun bukan step by step, maybe a few steps that you need to do before you launch your business. Benda basic lah. So benda basic yang kita kena tahu lah. Okay, so right, so let's drill with the questions. Soalan pertama. Soalan pertama. Takut sikit lah jawapan dia, mungkin banyak sikit lah. It's okay, we'll try to go through one by one. Okay, soalan pertama ataupun topik yang first kali, apa benda yang penting yang kita nak kena buat before kita start business? Right, so the before start business tau. So maksudnya before start business ni, dia ada step-step dia lah. Bukan semasa start business ataupun baru nak mula business. So before buat business ni, of course kita kena tahulah business apa kita nak kena buat. So of course to generate idea what sort of business that you want to do is very important, right? But how do you want to get the idea, right? So for me, the way that you want to get an idea of what business to do, kalau bagi saya, dulu saya simple lah. For me, you start with what you have. So don't start on something that you don't have. So what you have is actually whether you have products or you have something that skills yang you knowledge. ada, ataupun knowledge yang you ada. So for me, assess your skills ataupun interest you kat mana. Ada orang dia interest dekat kasut. So dia dia build up dia punya minat dekat kasut tau. Sneakers. Sneakers apa semua tu. So dia boleh buat business around benda yang dia minat, hobi yang dia minat. Passion lah orang panggil. Passion ataupun hobi lah. Okay. Okay. So okay, I tell you my experience lah last time. Last time I have this kind of passion tau. Bukan passion lah, hobi. Untuk bela guinea pig. Yang besar. Guinea pig ni dia macam campuran antara tikus dengan hamster lah. Tapi besar. Anak dengan hamster. Dia besar tu kan? Yang besar. Macam besar tak besar sangat lah. Boleh lah. Besar tangan lah. So I started to pet one guinea pig. And then I started to think like macam bestnya benda ni. So mula-mula beli kat rumah. Mula-mula beli kat rumah. Mesti beli kat rumah. Tapi kita bela breed yang berbeza lah. So dia ada banyak breed, kata 15 breed. So kita beli satu dan kita start untuk minat lah breed ni, baka lah. So then kita beli baka tu lagi, then kita beli baka tu lagi. And then when I started doing that, I realised that wow, now I have a lot. So what should I do? Banyak sangat kat rumah. Banyak sangat. Boleh cerita anak-anak dia lagi. So diorang cepat dapat anak. Satu ekor boleh dapat berapa? Banyak lah. Boleh 4, 6. Macam kucing juga lah. Lebih kurang lah, macam kucing. So 4 tu normal lah. 2 aku ni macam bidan terjun lah. Macam boleh lah nak deliver baby kan. Tapi interesting macam bila bela tu, then ada banyak, then start to jual. Macam oh, you can make money out of this. Then mana-mana yang I don't want to keep, I just sell it off, because I don't have time untuk bela semua. So kalau boleh tahu seekor apa Fik? Seekor kalau dulu baka yang baiknya dia mungkin 400 ke 500 ringgit lah. Baka yang bagus untuk lah. Untuk anak? Ke dah besar yang 400 ke dah besar tak besar sangat. Bukan anak sangat. So kalau anak ada 200 lebih, ada 100 lebih. So dia mahal sikit lah.
penjagaan senang? Tak tahulah nak kata senang ke susah, tapi interesting lah. Okay, so what I want to tell you is that bila kita minat sesuatu, then kita tak perlu ada that push factor tau untuk you buat sesuatu. You buat tu because of you minat. So bila you minat tu, dah senang lah. Tapi masalahnya ada yang okay, then saya tak ada benda yang saya minat. Dia tak tahu. Dia tak tahulah apa benda yang dia minat. Okay, that's fine. Cuba cari assess pula skill siapa yang kita ada. So dengan skill yang kita ada tu, kita jual skill kita. Contoh, adakah kita suka membaca? Kita jual skill membaca kita. Skill membaca macam mana? Okay, ada setengah-setengah orang dia tak nak membaca buku, tapi dia nak knowledge dalam buku tu. Summary kan buku tu ke. So ada sebenarnya. Oh. Even me myself ada buku-buku yang I don't like to read, or it's hard to understand. A complicated books lah, or documents ke, susah nak baca. So I hire people so that they can summarize me, and dia boleh mempermudahkan pembacaan tu. So tapi tak mahal lah, mungkin bayar RM50. I mean, not bad for 200 pages lah, or 150 pages. Tak, dia boleh jadi baca sekali and then dia jual tu kepada ramai orang lah. Pun boleh juga, pun boleh juga. But there's a lot of people out there yang memerlukan benda tu. So I just want to point out that every skills that you have, you can monetize from your skills. It's just a matter of where you advertise your skills and where you find those needs in the society. So for me, macam membaca tu boleh, bercakap pun boleh, Menulis, menjual barang. Itu skill-skill. Memotong rumput, serious weh, bangla tu potong rumput. And at my house, they charge me for RM80 untuk potong rumput. Dan itu paling murah. Itu seriously paling murah, potong rumput. Tapi macam tak banyak sangat pun rumput punya area kan. Tak banyak. Sikit like okay, 15 kaki kali 8 kaki. Oh, sikit je. Tapi RM80 dia charge. Itu satu rumah. Dekat kawasan tu ada lebih kurang 40 biji rumah yang setiap bulan mesti nak potong rumput. 80 darab berapa tadi? Berapa rumah? 40. 40. Katalah RM100. Sebab 80 tu dia bagi diskaun. So RM4,000 lah. So itu satu sahaja. Satu resident lah. So memang itu skill yang dia ada lah. So for me, as long as you ada tenaga, you ni apa semua, you boleh buat lah. Because that skills yang apa, you boleh buat. Okay, so ada benda lain tak? Ada. Okay, macam mana kita nak generate ideas. So that's number one. Okay. Number two, kita identify problems. Finding the gaps of the problems. Okay, finding gap ni kita kena tengok orang sekitar-sekitar kita ni. Orang sekitar-sekitar kita ni problem apa yang dia ada. Sometimes dengan problem yang dia ada tu, kita boleh solve kan. It's tu yang kita boleh buat duit. Contoh kalau kita student, kita tengok apa yang student ni ada masalah. As simple as orang buat service macam printing. Itu paling famous. Itu paling famous dan paling simple. Beli printer, then you just print out whatever they want. Untuk assignment, untuk assignment, untuk ke apa ke, kan? Ataupun diorang nak photostat buku. Photostat buku business juga. Seriously, business juga. So there was one time when I was at College Mara. So dekat College Mara tu, orang beli buku, lepas tu dia buang buku at the end of the semester. Bila dia dah habis tadi, dia buang je. Okay, so buku tu dia orang kata kalau nak ambil, kau ambil lah. Free. Okay, tapi tak ada siapa ambil. Surprisingly, tak ada siapa ambil. Okay, but I know that when new students coming in dekat College Mara, dia kena beli buku. Dia orang kena beli buku. So that's when I come in. Right? That's where I come in. Dapat benda free. Saya ni pedagang buku waktu tu. Imagine at 19 years old, I make thousands of ringgit. And that's net. That's only me working. Cost, sell it off. Cost zero. Cost zero. Sebab dapat free. No cost. Because I get it for free. Sebab apa? Sebab orang buang buku tu. Tak cari tanya budak-budak yang College Mara, College Negara. Yang mana pernah study kat sana. Diorang kalau beli buku, diorang buang habis lepas tu. Sebab memang tak guna dah pun. Bila guna setahun je. Sebab diorang foundation, diorang tak guna dah. So I know that the opportunity will come only at that time. So I took that opportunity, ambil buku-buku tu,
and then jual dekat student-student baru. Tapi I sell it for cheap lah. Of course lah, ada sebab discount lah kan. Kalau discount banyak lah. Kalau buku tu harga RM100, I sell it off for RM20 je. It's quite a bargain tau. It's quite a bargain. And also every students, they have like a few books tau yang diorang kena beli. A set. Macam contoh 5 buku lah. So I sell it for bundle. So kita, apa kita buat adalah kita ikat buku tu. Lepas tu kita bawa buku tu, then kita ambil order kat diorang. Nak tak set ni? Ya, yeah, nak tak set ni. And then bila diorang beli, I do a set for them, and then I pass it to them every other day. Bagi I make thousands from that. Daripada benda free pun daripada kita boleh buat duit sebenarnya. You guys can go to Carousel and you can find free area, free marketplace. Betul, betul. Get it for free and sell it cheap, RM5 ke RM10. You can still make money. What? Siapa nak bagi benda-benda tu? RM5 pun kan? RM5 pun. Contohnya kalau rasa nak makan dekat Menate, contohlah bayar jual barang RM5 yang RM10 dapat makan steak. Contoh kalau nak makan kat convenience lagi murah lah. Tapi maksudnya there's a lot of business ideas that we can do, right? It's just a matter of we find those opportunities, a gap yang kita boleh jual. The business problems yang kita dapat cari itulah. Walaupun dah ramai orang buat benda tu lah, walaupun dah ramai, sebab banyak lagi masalah. Every people ada problem dia yang berbeza, yang berbeza. So lagi banyak orang ada masalah tu, maksudnya lagi banyak duit kita boleh buat. I always emphasize this to students ah, yang study kat universiti. Those students dekat universiti ada banyak gila problem yang you guys need to solve. Seriously, and that's a captive market. Why? Because there's no seller that can come in and sell to them. There's no seller. I mean aside from food lah. Dia macam susah sikit lah untuk orang tak lain. Susah gila. Susah gila. And they don't know what's a student's problem. Betul, betul. So bila kita berada in that zone, in that community, so try to take as much things as possible and try to sell things yang diorang ada problem tu. Tak kisah sama ada baju ke, sama ada benda-benda berkaitan dengan assignments ke, whatever, benda tu is a trend. Contoh final year mungkin diorang ada nak print buku FYP. So that's one. Waktu grad diorang nak ambil gambar. So that's another one. Right? Betul. So ada benda-benda lain lagi. Diorang nak pergi bercuti, ada kereta sewa. So you guys can be a one stop center for them to get all of those stuff. This is for students out there, right? So memang banyak lah opportunity. If I had the chances untuk buat bisnes kat universiti, memang best gila. Sebab walaupun student-student ni tak ada duit, tapi diorang akan beli benda yang memang diorang kena beli. Diorang akan cari duit untuk beli benda yang diorang kena beli. So definitely, sebab benda tu needs lah. Benda tu memang keperluan. Buku. But you guys are selling for cheap, right? You guys not taking advantage out of people. So nanti fikir macam, ish, jahatnya take advantage lah. Tak. In my case, kalau tak jual benda tu waktu tu, confirm diorang akan buang je. Confirm diorang akan buang je. Lepas tu next apa, next semester punya student, dia akan beli untuk lagi mahal lah. Dia akan beli lagi mahal. Daripada bagi publisher kaya, baik bagi saya kaya, contohnya. Alright, so I guess that's the two main things. We have discussed this before in one of our video on how to generate your business ideas lah. So go and check out my YouTube video tu, kat situ dia cakap. Okay, right, let's go to the next questions. Tadi kita dah dapat idea sikit macam mana kita nak benda yang kita nak kena buat before kita start business. Cari kita punya apa, hobby, skills, knowledge semua-semua tu, and then kita cari gap in the market kan. Ada lagi tak benda lain, Fik? Okay, so tadi tu kita dah dapat business idea. The second part ni is very important lah. Jadi you dapat idea, you can go straight away and jual on do whatever business yang you nak. Tapi for me, I advise for those yang in their 20s, right? So saya dah tak lah. Saya tak Belum lagi lah. Tapi technically I'm 30 this year. Alright, so untuk orang yang 20s yang baru nak start buat business, so
you kena buat this formality sikit. You can, I know you can make money, you have idea, you good, you have a good business idea, but always register a company before you start a business. Make it official lah. Make it official, make it proper, so that kita belajar awal. Lagi lambat you set up company, you buat benda yang proper, lagi lambat you belajar. And bila lagi lambat you belajar, lagi sikit pengalaman you. So rugilah. Belajar cepat, buat cepat, belajar cepat, dapatkan pengalaman cepat. Alright. Okay. So nak dapatkan pengalaman ni, it takes years. So that's why benda tu kena buat cepat, gagal cepat. Okay. Apa ni? Apa benda? Apa benda, okay, set up company. Set up company. Okay, set up company. So company ni ada dua. Okay, satu Senang Berhad. Okay. Satu enterprise. Walaupun sebenarnya benda ni nampak simple, tapi ramai kat orang kat luar sana yang tak faham what is Senang Berhad, what is enterprise. So to make it simple, adalah Senang Berhad ni is limited by guarantee. Senang Berhad ni macam ni. Kalau kita buat company, kita sebagai owner dengan company, walaupun tu company kita, tetapi company tu dia adalah separate. Contoh kita ada aset. Aset ada tu aset ada kita. Ada rumah, ada kereta, ada apa-apa lah. Rumah kita kalau kita beli guna duit kita. Okay. Aset tu aset kita, bukan aset company. Kalau kita beli kat company, aset tu aset company. Aset company. Okay. So dia separate. Dia separate. So dia private limited. Okay. So maksudnya dia limit, dia limitkan. Kalau kat company, dia limitkan kat company. Dia private limited lah. So kalau apa-apa jadi kat company, tak ada kena-guna dengan owner. Apa semua. Tak ada kena-guna. Okay. Kalau enterprise? Okay. Kalau enterprise, enterprise ni dia sama. Sama dengan apa? Maksudnya dia adalah, if it's owned by individual, kalau kita beli kereta, kereta tu enterprise punya. Oh. Kalau kita dapat duit kat enterprise, kita punya. Itu kita punya. Tapi kalau kat company Senang Berhad, Senang Berhad, kalau kita dapat duit kat company Senang Berhad tu, tak boleh ambil. Tak boleh ambil. Itu duit company lah. Yelah, maksudnya itu bukan duit kita. Itu duit company. Walaupun tu company kita. Ni ramai yang tak faham. Apa kejadian ni? Company aku tapi bukan duit aku. Macam apa, bingungnya. So perbezaan dia itulah. So itulah secara ringkas. Secara ringkasnya. Secara ringkasnya. Sebab apa? Sebab ramai orang tak faham tau. So okay then, oh baik aku enterprise. Okay, sebab dapat, ada pro and con. Sebab dia, bila company dapat duit, dia pun dapat duit. Bila senang, apa aku nak buat? Pening-pening. Tak, bukan. Aku dah buat, dapat duit, tapi bukan duit aku. Baik aku tak boleh buat. So enterprise tu lagi best lah. Sebab aku buat, aku dapat. Tak adalah. Sebenarnya bagi saya Senang Berhad tu lagi okay. Pros and cons dia. Okay, pros and cons dia. Okay, banyak pros and cons dia is more on the tax punya part lah. Okay, tax bracket. Kalau kita dekat, kalau kita ada Senang Berhad, kita boleh dapat corporate relief tax. Kita akan dapat tax relief lah. Contoh macam kalau kita boleh deductible, bagi tak payah. Senang cerita, kita tak, kita boleh adjust cukai. Kalau kita ada Senang Berhad, kita boleh adjust cukai. Kita kena bayar cukai. Adik-adik, abang-abang, jangan salah faham dengan saya. Bukan tak bayar, saya pembayar cukai. Kita kena bayar cukai. Tapi kita yang tentukan berapa kita nak bayar. Ni boleh keluar ke tak boleh? Ni boleh keluar. Boleh keluar. Sebab betul lah, that's what we call tax planning. Sebab kita yang akan plan berapa tax yang kita nak bayar. A lot of people out there, they don't plan how much tax they want to pay. So kita tak ada masalah bayar cukai. Tapi kita yang pilih berapa banyak yang kita nak bayar. Okay, that's Senang Berhad. Dan kita boleh buat benda tu. Okay. Boleh jadi juga kalau kita negatif tahun tu, kita tak payah bayar cukai. Negative in terms of company profit. Tapi kita dah dapat gaji. Company tu company tu negatif. Company tu tak buat profit lah. Tak buat profit. Kita boleh dapat gaji. Company rugi, kita still dapat gaji. Itu beza. Okay, enterprise. Enterprise ni dia dikira sebagai personal income tax. Sebab dia sekali, sebab dia sama, dia sekali dengan owner. Dia personal individual. So personal income tax, tax dia, tax bracket dia tinggi. If I'm not mistaken, 26% or 28%. You buat duit sikit ke, duit banyak ke, 26-28% confirm je. Saya tak ingat lah, saya bukan tax agent. So nanti carilah Google ke apa ke kan. 26-28% confirm. You buat RM10 pun kena.
dah tolak RM2 setengah. Ha. So memang confirm kena. Jadi bagi saya buat sendirian berhad bagus lah. But of course ada fees lah upfront. Mungkin RM3,000 setahun. But that's it lah. Okay, untuk any size pun RM3,000 tu juga. Any size maksudnya? Maksudnya berapa banyak revenue dia buat, pekerja ke pemenuh semua tu. Ya, ya, ya. Itu untuk macam buat audit. Lebih kurang lah, lebih kurang, lebih kurang, lebih kurang. Bayar kosek ke apa ke, lebih kurang. Walaupun kalau bayar orang buat account ke apa ke, dia tengok company jugalah. Macam tu lah. Okay. Secara basicnya RM3,000 tu untuk semua lah. Ya, betul. Okay, yang bagusnya, yang kedua, yang bagusnya kalau kita ada sendirian berhad ni, contoh kita nak minta capital injection, kita nak buat fundraise, atau kita nak cari duit, atau kita nak panggil investor. Investor lebih suka untuk kita ada sendirian berhad. Sebab apa? Sebab itu company, dia bukan persendirian punya. Saya tadi kan, sendirian berhad adalah company, company. Kalau enterprise sendiri, dia punya, sendiri punya. Maksudnya sendirian berhad ni kita boleh cakap proper punya management, juga proper punya management juga. Betul. So investor memang lebih suka that kind of structure lah. Exactly. Investor suka kat situ. Sebab apa? Dia, kita tak boleh buat suka hati lah. Dia ada audit. Sebenarnya enterprise tak payah audit pun. Sebenarnya lah. Tapi sendirian berhad wajib audit. Wajib audit. Wajib audit. Okay. So I guess itulah beza sendirian berhad dengan enterprise. Yang mana buat enterprise, tukarkan je lah kepada sendirian berhad. Kecuali kalau you buat bisnes-bisnes geli-geli. Saya ada je enterprise tapi buat bisnes geli-geli. Geli-geli tu maksudnya, maksudnya tak, tak adalah banyak sangat. Mungkin income dia sikit-sikit, contoh. Tak apa-apa fokus lah kat tak situ. Tak apa-apa fokus. Kalau ada, ada. Tak ada, tak ada. Tapi kalau nak betul-betul fokus, tukar terus kepada sendirian. Tukarlah sendirian berhad. Nak skillkan ke apa ke, tukar kepada sendirian berhad. Lebih memudahkan. In terms of macam orang apa, buat loan, grant apa semua tu. Nak buat loan kan, itu adalah capital injection. Kita nak buat, kita nak capital lah. Bila kita nak capital, buat loan tu daripada bank. Kalau tadi tu daripada individu kan, kalau daripada bank, sama, dia akan tengok sendirian berhad. Susah nak tengok enterprise. Maksudnya track record sendirian berhad tu lebih bagus lah. Ya, yeah. Melainkan kalau kita nak buat personal loan. Oh. Kalau buat personal loan, okey lah. Sebab itu kan personal. Personal. Dan enterprise okey lah. Tak ada kena-mengena. Tak ada kena-mengena lah. Banyak lagi lah kalau nak cerita pasal enterprise sendirian berhad ni. Tapi panjang cerita. So korang tanyalah soalan, so saya, I can answer specific questions. Ataupun kita maybe series ataupun session tu memang cerita pasal benda tu je. Pun boleh tak. Walaupun saya bukanlah orang yang tepat untuk bertanya, tapi saya tahulah sedikit. Boleh lah, tak banyak sikit. Okay, okay. Next point, ada lagi ke? Tak ada. Tak ada lah, dua je. Ada. Kita cakap dua benda je. Ada lah. Banyak lagi tapi dua benda tu cukup lah. Dua benda je eh? Dah ada idea, dah ada company, dah pergi buat business. Buat dulu lah. Buat dulu. If you have any questions, then you can ask me in the comments below. Like, share these videos to your families and friends. WhatsApp, Telegram, share je. That's all apa yang saya minta pada you guys. And also for those of you yang rasa nak mendengar, I upload this video dekat Spotify so that you can get a bit of insight apa yang kita orang sembang, apa yang kita orang bincangkan. And also if you have any questions, you just ping me on Instagram. Alright? So kita masuk kepada next question lah, ataupun next topic lah. Okay, kita dah ada idea, kita dah ada company, kita dah jalan kan, dah jalan sikit. So what kind of process ataupun area yang kita nak kena fokuskan? Sebab kalau macam tengok kan, ramai orang fokus kepada sales and marketing. Ada ke benda lain? Ke sepatutnya tak payah dua tu? Okay, so memang ramai orang yang fokus kepada sales and marketing, which is quite true. During the first phases of doing businesses, memang you kena focus on buat sales dengan marketing. Sebab apa? You nak dapat duit, you nak buat profit dan sebagainya lah. Okay, cuma saya minta untuk sediakan satu atau dua bulan untuk buat business roadmap. Atau bukan business roadmap, cuba buat satu business strategy profile ataupun business planning. Macam apa? Milestone? Tak, buat business planning. Business planning ni adalah benda yang, okay, milestone is one of it. Okay,
Tapi milestone tu satu komponen daripada business planning. Satu komponen daripada business planning. Okay. Business plan ni walaupun ramai orang ingat benda tu macam alamak, too theoretical ke apa ke, but you do your business plan. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab apa? Business plan ni bila kita ada, kita akan revise business plan kita, contoh every 3 months. Betulkan, bukan revise, betulkan, tambah sini sikit, ubah sini sikit. Okay, dokumenkan benda tu. Masih tulis benda tu, tulis kat komputer tu. What is our business plan? So contoh business plan kita ada terbahagi kepada beberapa benda. Contoh kita nak buat sales macam mana, apa strategi nak buat sales, apa strategi nak buat marketing, target audience kita nak macam mana. Okay, kita nak jual kepada siapa, apa personality orang yang kita nak jual tu. So avatar dia, ya betul, avatar dia tu apa, kenapa orang kena beli produk kita, apa kita punya unique value proposition. So apa kita punya short term planning kita, berapa financial goals yang kita nak achieve, for example. So tulis benda tu, dan benda tu boleh jadikan sebagai company profile juga. Company profile ni bagus untuk apa? Adalah bagus bila mana kita nak jumpa klien kita, ataupun kita nak buat business B2B, ataupun kita nak JV dengan whatever companies out there. So bagi saya, bila ada semua benda ni, business kita akan lebih stable lah sebenarnya. Sebab kita ada clear goal. Sebab kita akan ada clear goals, dan juga kita tahu apa kita nak buat. Okay, tetapi I know sometimes it's going to be like, you know, very theoretical. Tetapi benda tu sangat penting. Nanti company, bila you dah buat company profile, you nak pergi approach orang senang. Sebab you proper. Kebanyakan orang yang buat business, saya tengok dia buat tak proper. Walaupun you meniaga tepi jalan, you kena duduk kejap, cuba fikirkan betul-betul. Saya pernah tanya ramai juga orang lah, biasanya minta business proposal, dia tak ada. Tak ada business proposal. Padahal itu company dia lah. So, kalau dia tak ada business proposal, dia susah nak grow. Okay, kalau tak nak grow tak apa, tak payah ada business proposal. Kalau nak meniaga, cukup sekadar nak dapat gaji, okay tak payah. Tak payah ada, tak payah ada lah business proposal. Tapi kalau betul-betul nak growkan company, nak skillkan company, kena ada. Start from day one. Oh, day one tu kena buat terus? Kena buat terus. Salah tak apa, nanti kita betulkan lagi. Nanti kita betulkan lagi. Itu sebab saya kata, we will revisit that proposals every 3 months, for example. We'll do some alterations every 3 months. Sebab kita ada results daripada business kita, apa semua tu. We started to get tractions, and we know that certain strategy is not work, certain strategy is working. So from those hypothesis, what can we deduce, what is the outcome looks like. So benda-benda macam tu kena ada. Ada setengah orang, Dia couldn't be bothered pun nak buat business strategy, business plan ni. So bila dia tak buat, dia tak tahu hala tuju dia. So kena buat lah benda tu. So bila kita buat, dan kita tahu direction macam mana kita nak pergi. Okay, so yang dua komponen yang penting tadi, firstly is sales and marketing. Yang ketiga adalah business planning lah. Actually, business plan comes before sales and marketing. Business plan, sebab dia buat day one lah. Ya, yeah, betul. Tapi ramai orang tak buat benda tu lah. So kita masuk pula kepada komponen lain. Ada lagi ke kalau nak tambah benda yang penting untuk untuk okay, beginners? Okay, kena tahu pasal finance. Sebab apa? Financial management ni sangat penting. Tak guna kita dapat buat sales banyak, buat duit banyak tapi bocor. Even sampai sekarang pun, walaupun saya banyak belajar pasal finance, my team still cakap my finance punya skills masih lagi tak bagus. Team finance cakap? Team finance cakap. Even though I'm really into finance, right? But my team cakap tak capai level lagi. Tak, no lagi. Like, there are still a lot of things yang I need to learn. Meaning to say, what about the other people out there? How do they do it? Macam mana diorang buat? Maksudnya ada ramai lagi orang yang ada masalah in terms of
understanding about finance. Finance. Okay, ini bukan cerita personal finance eh. Ini cerita company punya finance. Nak membaca komponen-komponen dekat dalam financial statements. Kalau kita tak tahu baca, then we are in a big problem. We don't know how to do a forecast. Macam mana nak maintaining a cash flow. Macam mana nak buat budgeting. Nak buat projection macam mana. Tak reti. Tak reti nak baca profit and loss statements. Balance sheet. So pergi belajar benda-benda tu. Tak tahu, you google je lah. Kat YouTube banyak lah dia ajar. Tapi kena belajar. Okay, I know a lot of you don't like to know about finance, but as a business owner, you still need to learn. Tak banyak sikit lah. Bukan, tak sikit banyak. Dia balik. Kena banyakkan baca benda-benda tu. So kalau you tak banyak baca, you tak banyak belajar, benda tu akan makan diri you. And it's not now, but later on when you are trying to build up your company. So kita nak buat informed decisions tau. Kita nak buat decisions yang based on figures yang betul. So bila kita dapat figures yang salah, then kita figures yang salah maksudnya? Maksudnya kita ingatkan profit rupanya tak profit. Cash flow, contoh dia boleh jadi profitable bulan itu, tetapi kita tak ada cash. Kita negative cash flow. So benda-benda tu yang akan berlaku. Then kita realize that, alamak, duit dah tak ada. Tapi company untung. Company sepatutnya untung setiap bulan. Rupanya kita tak hutang. Company untung lah. Sebab apa? Sebab ada orang beli. Tapi dia tak bayar lagi. So duit nampak, tu sepatutnya ada. Duit tu sepatutnya ada. Tapi tak ada. Tapi tak ada. So kena belajar lah benda-benda tu. So bila kita ada good financial management, dan nak secure funding senang. Nak dapatkan investment senang. So benda-benda macam tu lah. So bagi saya benda tu kena tahu. Alright. So ini pun sama, dua benda je lah saya cerita. Selain daripada buat sales dengan marketing, dua benda ni penting. Walaupun ada je banyak lagi segmen-segmen ataupun key area yang penting. But let's stop it there. And I hope that you can get a lot of information and knowledge from my video ni. So again, if you have any questions, you let me know in the comments. And if you find this is valuable, share this to your friends and family through WhatsApp group, Telegram group ke whatever. And if you feel like you want to listen more than watching my videos, kita akan ada upload dekat Spotify. Okay, go and check out dekat Spotify. And from there, you will get a glimpse of what we discussed today. Okay? Itu je kot untuk ni kan. Kita dah sembang berapa lama? Lama juga ni. Lama kan, dekat 40 minit. 40 minit, okay dekat lah. 40 minit. So I guess that's all for today's video. I hope you enjoy. Don't forget to subscribe. Tinggalkan topik ataupun komen lah. Topik or comments. Kalau tak kita pilih, takut korang tak faham lah. Itulah, takut nanti kita discuss on topics that you guys don't want to consume ke apa ke. It's good to give a feedback for us. And that's how you grow your business. See you next week.